Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my Facebook page dan YouTube channel. Okay, tapi saya sekarang berada di, saya akan post video ni kepada kedua-dua media sosial ni. YouTube saya upload dan Facebook pun saya upload. So sekarang ni saya berada di dua-dua. Okay, jadi pagi ni saya berada di hutan hutan simpan Kota Raman Sarawak macam biasa. Sabtu dan Ahad saya akan berada di hutan simpan Kota Raman Sarawak. Sebab apa, saya ada buat, saya punya catering Milo, saya ada buka kios Milo. Dan siapa-siapa yang di luar sana, tuan-tuan dan puan-puan, datuk-datuk, tansi-tansi, siapa-siapa yang nak buat sedekah, nak buat apa orang kata, nak buat infak, tapi tak tahu nak sedekah apa, tak tahu nak infak apa kepada anak-anak yatim ataupun masjid-masjid pada hari Jumaat kan. Kalau macam hari Jumaat tu kan orang ramai kan. Okey, siapa-siapa yang nak berniat nak bersedekah ataupun nak berinfak pada hari Jumaat kepada rumah, rumah-rumah anak yatim, dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ada buat apa, majlis keramaian, akikah ke, khatan ke, okey, boleh hubungi kami. Okey, kalau nak buat lain daripada kelainan, okey, boleh hubungi saya 0166019814 untuk tempahan catering Milo. Jadi memang Sabtu Ahad saya ada berada di sini. Kalau nak jumpa direct kat saya pun boleh jumpa saya di hutan simpan Kota Raman Sarawak. Saya ada Sabtu Ahad. So alhamdulillah, macam biasalah, pagi memang ramai. Pagi-pagi sini memang ramai. Sebab apa, sekarang ni hutan simpan Kota Raman Sarawak dia buka, dia buka untuk registration daripada pukul 7 pagi sehingga pukul 11 pagi. So siapa-siapa yang nak datang hiking, siapa-siapa yang macam nak, nak apa orang kata, nak spend weekend masa dengan family ataupun dengan kawan, korang boleh datang awal. Korang kena datang awal. Sebab apa, kalau korang datang awal, korang boleh masuk, lepaslah masuk untuk registration. Okey, kalau korang datang lambat, pukul 11 baru nak sampai, pukul 11 baru nak, okey, tak payah. Sebab apa, Jabatan Perhutanan dan Komuniti dah tetapkan rule, korang kena masuk had limit 300 orang sekali masuk. Okey, sebab apa, untuk mengelakkan kesesakan trafik di dalam hutan. Okey, jadi pihak Perhutanan, Jabatan Perhutanan dan Komuniti dah tetapkan garis panduan sekali masuk 300 orang dan waktu beroperasi 7 pagi sehingga 4.30 petang. 4.30 petang tu maksudnya orang dah mula keluar dah. Tapi kalau korang nak masuk, register pada pukul 7 pagi sehingga pukul 11 pagi. 11 pagi tu last dah, korang dah tak boleh masuk. Sebab apa, dah banyak berlaku kemalangan ataupun kecederaan, injek dalam tu. Dah beberapa kali hari tu, saya pun dah banyak kali dah jumpa. Ada yang badan besar tak boleh nak turun, ada yang apa orang kata, kurang gula, penat sampai dah tak boleh nak jalan. Okay, so make sure siapa-siapa yang nak hiking, siapa-siapa yang nak naik bukit, tak kisahlah ke mana-mana, especially ke Denai Tiga Puteri, Taman Eko Rimba, korang boleh makan siap-siap daripada rumah. Jangan tak makan langsung. Sebab apa, badan perlukan gula, perlukan tenaga untuk kita bakar, apa, untuk kita bakar lemak-lemak kita kan. Okay, so korang kena makan lah, jangan tak makan. Okay, bila tak makan jadi macam yang lepas-lepas sebelum ni. Semalam pun ada seorang sangkut. So bomba memang akan ada standby, polis, bomba dan ambulans semua akan standby. Cuma daripada kita diri sendiri ni kenalah, orang kata kena berhati-hati. Kalau nak, dah tahu nak hiking perlukan tenaga, kenapa tak nak breakfast? Korang kena breakfast sikit, walaupun air ke, roti ke, jangan bagi perut kosong terus. Dan pastikan korang punya stok air ataupun bekalan air tu mencukupi. Bawalah water bladder ke, korang punya bag, sling bag yang boleh bawa masuk 3 liter air ke, tak kisahlah. Yang penting korang ada bekalan air yang cukup. Okey, dan jangan lupa like saya punya Facebook page Milo Kota Raman Sarawak. Like saya punya page Abdullah Baharudin. Dan jangan lupa juga subscribe saya punya YouTube channel. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.